Aman kalau bisa lihat.
kakak baru besok sih kusenir nuan kelih kelih sih wajib sih darung kan nuan darul rahulih darung kelih sih kusenir udah hoda aja bude aja ustaz sih kila itu darung ni pun kebahagiaan aja wajib aja kaya darung pilihan nuan ni kalau mau darung kelih pirah musi ya biasa aja ber monar tinar aja panik biasa lah kak pirahun aja. Garak mana ni erla ya super super pinuh ya ni dahkla kau lah mana ni. Kalau sini dah jitu nak keluar di viral di daru. Ada ni? Super super pirah kau lah pak. Saya keras jenar. Tu je nama bad mila tu. Tu je jenar tu jadi je jenar ni. Dah jadi. Oh jangan kata ni peral. Tu je dekat hamar ni je. Hilda kasih ke? Terhenti lah. Jenar pak. Lah sih. Jadi. Minta lagi, jadi tu si motor ni senlah ya, mai. Pasang gila si motor pada ni kahin, jadi khar lah ni kahin. Jadi tu, begini apa pun mulai kahin. Jadi, mana mana ni? Jadi nak gorong mulai. Kira tu dia jadi hair gorong mana batik ini? Abu kahar tu hidup gorong tu ni kahin. Uhama goyung rafai tu. दही ले जाए तो क्या ऑटो आ रही है उसे भाड़ा से ले था बाटा देने के एक हो चिकन कर लेना हो कहा जाइए जाइए कुछ चिकन कर ले कहाँ जाइए तो रही अब तो बिठाने में तो आस ऑटो आ रही हो हम लोग दही ले जाए थी ठोक का हम लोग फिर एक तीन पानी का एक रगर खिला दिया जाए थी अब तो बिठाने में ना तीन तीन जब बाटा Jagalah sepeda ka, mai dah hilang jadi tuh hidro masang jadi to. Sengseng kandangan ni pada sengseng kandangan ni pada naskor tho. Kali sih tho truk kalak pihah sengseng orang nama ni. Asta otori ho hero, kau asalnya hui kau tuh meta kiara, siau roti halua, hai pasai. Mama itu dohi, kira, amrut, singkamar roti, telah roti, zat mix lah tha, kau asalnya hui kau tuh meta. Kau tralak lah kali baru beri tho. अब संजय विटा दादू भाई उग्र सकूं जब इटल रवि हम रखे रवि उग्र कर रहे इटा हम रखा ही भी कतरा मिट लगी गम गम ये बड़े संग मार्क की चोट लगा ठुक ठुक की चोट लगा कठिया आज संजय को कर रहे दूसरा नकालो फे भात टीना कर रहे उछिटो में उठा खाना और जो किमतांग खाना अग्रासन दिए जाएंगे जी हम अंडिये जी यानी Askar dah mula kekaran tak kerai kahat sudah teruskan sedia dengan. Askar dah agresen di najalan pun hantai viral. Kono kono kau muda hantai face profile. Hama bosan sama tu hantai dari kah. Muda cinta lak tak kain ni baby. Saku nak keroti rata gabda bori. Suka lima cipoi rata uani dia je tak kah. Hama kerak mana sen gabda or labda kata or se purse day face profile. Hamba mengerak menaik pihak madai na dia ni tu 15 bersama gelas, mama mengerak roti kain ibu agan aku jadi taruk. Hamba mengerak roti seta, mama mengerak roti jahat mitlek tak gabda guda pawi sukan mochi jahat mitlek kami tu jahat jahat kitu. Gabda korai rolas sepi, pipor kail pipor darol, omcur darol, golak harisel kau teram mitlek kami tu donya bilta bilta kitu. Mereka mama mengerak menaik dia ni lepas mereka korak gabda sung sifar sifar kitu. Ya, kau nak baca korang? Muncung dah gila, mana agresen dia yang ni itu? Agresen dia nak kalau tu, kita harus jadi nak pujian ho, didi bayar, pupu, sakpu jam sebiar dia abasar ho, ekto. Ina hati nak cai ni macam ho. Orang agresen dia cuti bida, nisal dia pih, cuti bika tu ini kau. Waduh, kita harus jadi ni agresen dia, nisal dia ni cuti na ho. Waduh, ama bapa ni mood sama agresen dia, nisal dia ni cuti kita, aman dia pergi ke tapu pukan. छोड़ना काम डरनी करना हो येरो एक थोड़ा टिकटी फिर चली बेटीं का जरूरी ना हमरा वो तो हुई हमारा पुकू हमरा निजार समान डॉरी मो जाली मो बट का यार तीर रखे हमरा नीत पुकट समा वो तो हमारे चली बेटी उनकन हमारे हेरिक मने गब्बड़ा का बानी तो कब खेम का ना आश्रो छन बाबा पट्टी लो ठाको हटा निचारी थे निचारी जागलों से फिर मस्त रहा कहूँ रे गब्बड़ा टा महीना फिर मिल लगता वो टा और जन फिर मिल लगता इनको री गब कल करना हो कि दही लेनी चाहो चलते हैं चलते हैं हमारे दीदी टा लेते हैं कपड़ों से फिर निवारे वो फटा चलो रूम में जा सीधे बड़े रूम में जा सीधे बड़े मेरे नहीं है � Thank you.
lagai. Sakumai yang kara panas sakumai, jendak si biasa. Nipiam, nipiam.
Pinau ni pinau senjata tham aja dia. Buat cerita pinau, kah pura kumut laka deh lagi kah, par laka mata. Oh, jangan itu dia tu. Dia dah tu kita cek lah itu. Dia kena itu mana yang hirka motor Dagri ma, bosi tha. Bosin bosi na bat ni gornu ga mai. Chitu ma bhat basa gil bhi, digar gil bhi, kalak po ta. Sara mai. Mai ma da sar. Le le da, de ma ma dilo ge. Ronald ji. Ba min ba. Na min pa ga hal pade ga rote. Ai. Saman lele dong, apa main bahar dong,
ini sudah nggak sih, julni kok. Aku tuh rat ban macar katanya, macar nak sigar ban bu. Tuh jawa, salam, malas jayu, metua, saman landi itu. Jadi malas sih. Kadar kadar ubah itu. Kim muka bicara tak ada selagilat tu begitu. Kamu ada apa tu? Kalau baru, dah jadi nak. Salah. Hello. Mai. Ya, cak bini dah rakhnu. Tomato bah, cutni kayu bah. Kerat di botol, rawat mau kahan. Didi, cikak bah. Panda panda pih mata bata. Padu pih mata bata. Daru pih laka bah. Pih, buat cuci kayu laka bah. Mau ajar, kerjai laka bah jik. Dengan salah. Dengan batu. Salah. Leo dah batu main jadi tu nak. Le. Jauh salah. Maju. Salah. Maju, ha? Ah, main mata saja tu. Salah. During ni mahu. Kita naik ha, baik tu. Salah. During yang kau. Rasan dia saya mana ya dia suka. Eh, kuat ali. Bunyik, mau senggila mana ya lagi urang kerun, boleh bunyik. Lagau ki pot. Oh. Ya mana si kita? Hah? Apa agresan? Dia saya tiki, otnya dia dalih. Agresan tu hati dia lah semantu. Mana? Agresan dia kah itu? Dia ke itu kalau sok kuda tu dia orang lihat kuda. Dia pergi lihat kuda. Dia kah itu kalau dia? Kau kau siapa itu? Dia ni cina lah selain kalau macam itu. Lagi pergi jadi dia. Kau kena kahar siapa itu? Mereka tu ni cina. Dia itu. Boleh nam, mama perlu, boleh mama boleh. Mama ber, korang juga, mana nani nanan saya mana ber, tapi macam melar lah sepot, cintu sama. Ya, kah. Boleh sekali macam mana? Kah saya cintu sama mama. Boleh, boleh sekali. Eh, lu kah korang sih? Is dogri ma, sepuas almalam koran rata, asik kor lah sih. Hamat haru hiti kena, pohisan tu sod hera day hero. Kaya tu asik kor kah? Otwarik din ho, kal otwarik lah as. Agresin dia ke pokok dia itu ho, tina kosik orang lah, sipi sipto waran, sab ni rumah lop dal waran, asik kor ber tunak. Hamat sakut har zarin ke pohisan hera day kah? Asik din kayu ho, asik din kiu kah tu. Kau mana sih buih cah? Ya. Mana orang kejin piwa kah? Ya tu cahda, fak rukla, cipta fak rukla, sini fak rukla. Ya, mana orang kah? Sopel, sopel yang lawan itu. Sopel, barang rukla sih pur. Pita hari sopel ni. Sopel bawa muka ulta. Kau ini? Mau kah aku? Jenresan lah. Kada mana sopel yang maru kah ada? Mana ini? Maru. Master bawa kah? Mengapa masih lagi? Jangan lupa jual kerja. Mana nak kerja? Mai kau buat dia kelihatan kerja.
दारु खाको पल्टल म अनि नगर खा प दिमाग ठाउँ नि हो कसम मने या जीबी म हड्डी निराहर के लरबरागिल कागज यार माफ गर्या दुई कानी खोज लगो कहाँ साइड त मस्र भने गडो एक दिन त स्कुल बन्द भयो मेरो ठुलो ट्रा मोटर हो किन अग्रसन देखाइ दिएको छ ट्रा मोटर छ बीच डगरीमा कुलवा परत खोलवा परत लद्या परत त्यो उही दुकान मुनि हेर्लो किन कुन के दिएको छ म डुबल अग्रसन दिए गइरहल कत घरक मलाई म दुको मुनि हेर्लो आथिस जत्या जसा खैलो खैलो आथे जिम्पी हो ल्यो आथिस असिन पिना काम जिंगर तैथे जिम्पीस पिन सड्डको छु म घर काम भए म जाइटु जाइटु रे घर मामा मास्टर काकु चाहिँ ठिक गला अब बाहर एलरल छ बरको पुटी पुटी जेटो बुर जेटो काहे नि रे अरे जिम सुरल रे लो मामा अब बाहर एलर ये कुलम बुर का मुजे नि रे अब जाइ घर जाइ नि सुना ल्यो हिला किचन डगर बा खस बिया कति पठिनु खै खस्ति लियै यहाँ पलट गिर कइते सके पर्था ए गुरु के कि मनै जति खल पिनि मन्ना भाइ त कथा हिट उमाउ दुपट्टा फेलि हिट छिट्टो मा आबड पडे उस करै लकडी प्याज लिया आप हस्तक करबे जुनी कति बिया रे सचेत बनी शब्द हमरा बल विषय की पहचान करी हर समस्या का हल विषय की संस्कृति के जग बल कर चित